السلام عليكم. أريني سير بن دانكن سولين سي سير سولين pertama adalah nutrien dapat dibahagikan mengikut kuantiti yang diperlukan oleh tumbuhan, iaitu apa ni? Cikgu dengar tak? Cikgu dengar tak? Dengar-dengar. Nah, nutrien dapat dibahagikan mengikut kuantiti yang diperlukan oleh tumbuhan, iaitu makronutrien dan mikronutrien. Setiap satunya mempunyai fungsi tersendiri bagi memastikan tumbuhan melengkapkan kitar hidupnya dan mencapai pertumbuhan serta perkembangan yang optimum. Bincangkan kesan kekurangan makronutrien dan mikronutrien kepada tumbuhan. Jawapan dia, antara kesan kekurangan mikronutrien, klorin ialah tumbuhan jadi layu, pertumbuhan akar menjadi lambat, daun mengalami klorosis dan mengurangkan penghasilan buah. Kedua, kesan kekurangan ferum ialah daun muda menjadi kuning. Ketiga, kesan mangan ialah jaringan urat hijau tua berlatar belakangkan hijau muda dan bintik perang muda atau kelabu di antara urat daun. Keempat, kesan boron ialah kematian tunas terminal dan pertumbuhan yang abnormal dan daun menjadi tebal, bergulung dan rapuh. Kelima, kesan bagi zinc pula ialah permukaan daun berbintik dengan bahagian berklorosis dan pertumbuhan terbantut. Soalan yang kedua, akar merupakan organ terpenting yang terlibat secara langsung dalam pertumbuhan tumbuhan. Nyatakan dua fungsi utama akar. Dua fungsi utama akar ialah memberi sokongan dan kekuatan serta mengukuhkan kedudukan tumbuhan pada tanah, dan akar dapat menyerap air dan garam mineral dari tanah dan mengangkutnya ke batang dan seterusnya ke daun. Soalan yang ketiga, huraikan struktur P, Q, R dan S. Struktur di dalam akar. Struktur P ialah epidermis. Sel-sel epidermis akan disusun rapat dan dinding sel yang nipis dan membran sel yang telap terhadap air memudahkan pergerakan air di dalam akar. Struktur Q ialah korteks. Korteks terletak di bawah lapisan epidermis dan mempunyai dinding sel yang nipis untuk memudahkan pergerakan air di dalam akar. Struktur R ialah endodermis. Endodermis merupakan lapisan pemisah antara korteks dengan silinder vaskular. Sel-sel endodermis tersusun rapat dan setebal satu lapisan sel. Struktur S ialah silinder vaskular. Silinder vaskular merupakan teras akar yang terdiri daripada tisu xylem dan tisu phloem yang dikelilingi oleh tisu perisikel setebal satu sel. Perisikel terlibat dalam pertumbuhan sekunder dan pembentukan cabang akar. Sekian, terima kasih.